Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabuddin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Hari ini ada satu video yang menarik Sebenarnya dia dah viral lama sebelum ni Tetapi jadi viral semula Orang tanya balik kepada saya Apa pandangan saya berkaitan tentang isu ni Jom kita tengok video berkenaan sama-sama Kawinkan anak Masih tak ikut Islam Ambil kafir lagi Kapi eh? Hantaran tu kapi ke Islam? Hantaran kapi ke Islam. Hei, orang citra. Oh, juta. orang citra. Hantaran tu kapi ke Islam? Kena kat dia diam. Dalam Islam ada hantaran ke maha? Hmm. Maha. Bukan ia maha. Itu hantaran 20 ribu tu kape ke Islam? Itu dia. Jawab bang. Yang sebut kape seorang je. Hantaran tak dia dari Islam? Pelamin kape ke Islam? Tak payah no lah lapik-lapik lah. Lapik-lapik buat apa? Tak kape Islam tu aja. Dalam munakahat Islam tak ada. Dalam munakahat Islam tak ada hantar, hantaran. Dalam munakahat Islam tak ada pla pelamin. Tak tahu lah kalau tuan-tuan jumpa pekah ada ada ada. Maka sunat buat pelamin. Okey sekadar itu saja. Kita dah tonton video berkenaan. Yang sebenarnya video ni dia lagi panjang eh. Dia ada panjang lagi dia cerita berkaitan tentang pelamin dan sebagainya yang juga dianggap sebagai kafir. Tetapi biar kita ulas satu-satu lah. Kalau nak ulas semua buat pelamin dan apa semua nanti mungkin ambil masa. Tapi kita bagi fokus satu isu saja. Hari ni kita fokus isu hantaran kafir. Ha, yang tu dulu. Moga kita dapat manfaat, insyaAllah. Pertama, dahulu orang, uh, kalau kita duduk tengok dulu, orang menyesatkan satu kumpulan yang membezakan antara sunnah bida'ah. Dia kata, kumpulan ini kumpulan asyik bida'ah, asyik bida'ah. Tetapi, kita kena sedar itu satu perkara yang pelik. Tetapi, ada lagi pelik apabila ada ustaz-ustaz yang terus membezakan antara Islam dan kafir seperti mana yang kita tengok tadi. Sebenarnya, ia taklah semudah itu. Coca-Cola dibuat oleh orang kafir tapi masih halal untuk diminum. Nabi SAW pernah sikat rambut ke depan sampai kening. Perbuatan itu menyanggahi orang musyrik tetapi sama dengan ahli kitab. Orang kafir juga tu. Jadi ia tidaklah semudah Islam dan kafir. Bahkan ia adalah perbincangan fiqh yang patut dirujuk kepada para ulama' yang berkaitan tentang isu fiqh. Itu pertama. Yang kedua, hukum hantaran adalah harus. Maksudnya kalau ada pihak yang bersetuju untuk memberikan hantaran, maka dia boleh berikan hantaran. Tiada halangan dan paksaan kerana ia mengambil hukum hibah. Yang duduk senengak selalu hibah-hibah ni apa? Hibah ni maksudnya hadiah lah. Jadi dia berhukum dengan hukum hadiah. Bermaksud pihak laki hadiah kepada pihak perempuan dan pihak perempuan hadiah kepada pihak laki. Ia bukan mengambil hukum mas kawin. Cuma kena sedikit hati-hati dalam bab hantaran ni. Iaitu dalam bab isu pembahagian nilai harga hantaran. Hantaran dulang maksud saya. Sekadar pihak laki bagi lima dulang, perempuan balas tujuh dulang masih okey lagi. Masih tak ada masalah. Tetapi jangan sampai kepada tahap ditentukan nilai seperti tujuh dulang dengan nilai sepuluh ribu mestilah dibalas dengan sembilan dulang dengan nilai tiga belas ribu. Penentuan dan ketetapan seperti ini adalah bersifat riba al-qard. Hati-hati. Dia ada unsur riba di situ. Ketiga. Berhati-hati juga dengan menetapkan nilai wang hantaran. Ha, tadi kita sebut tentang hadiah hantaran tu ataupun dulang hantaran. Yang ini berkaitan tentang wang hantaran. Kerana ia bukanlah kewajipan seperti mahar. Kalau kahwin tanpa wang hantaran pun tak akan mencacatkan sebarang perkahwinan. Jika mahar ataupun mas kahwin akan diberikan kepada wanita yang mahu dinikahi, wang hantaran pula biasanya diberikan kepada ahli keluarga. Ahli keluarga pihak perempuan yang untuk menguruskan perkahwinan. Ia bukan milik penuh wanita itu seperti mahar. Kadang-kadang saya pelik juga apabila orang kata kena bagi wang hantaran yang tinggi-tinggi sebab taraf dia tinggi. Tapi bila kita belek-belek balik, wang hantaran tu selalunya dia tak pergi kepada perempuan, dia pergi ke majlis pernikahan ataupun dia bagi kat ibu bapa. Maka macam tak tepat jika dinilai seperti itu. Sebaiknya diberikan mas kahwin yang sesuai. Sehingga ia menjadi hak wanita itu untuk menguruskannya. Kita tak bayar kepada orang tua dia untuk dia lepaskan anak dia kepada kita. Seolah-olah kita beli anak dia. Bukan. Tetapi kita berikan kepada anak dia sebagai penghargaan kita kepada dia sebagai melaksanakan tanggungjawab kita yang telah ditentukan Allah untuk kita memberinya. Kalau kita kata nak bagi RM10,000, bagi RM10,000 sebagai mas kahwin. Lalu ia menjadi hak wanita itu untuk menguruskannya. Tak kiralah dia nak bagi kepada mak ayah dia untuk nak buat urusan perkahwinan ke ataupun seperti seumpama dengan itu. Kadang-kadang jadi isu juga sebab mas kahwin ni kita bagi waktu akad tu. Ah manakala wang hantaran ni kadang-kadang diberikan sebelum daripada tu untuk menguruskan perkahwinan berkenaan. Maka pilihan terletak pada tangan kita untuk membuat pemilihan. Maka pemilihan terletak pada tangan kita untuk pilih yang mana yang lebih memudahkan urusan kita. Keempat, Nabi SAW telah menyebutkan dalam hadis riwayat Abu Daud. Khairun nikah aisaruhu. Sebaik-baik pernikahan adalah yang paling mudah urusannya. Jadi pastikan Mahar dan wang hantaran tu tidak memberatkan sesiapa. Sehingga perkahwinan dapat dilaksanakan dengan sempurna. Jabatan-jabatan agama kita pun negeri-negeri dah tetapkan. Cuma ada beberapa negeri yang tidak menetapkan mas kahwin ataupun disebut sebagai mahar. Uh, tetapi kebanyakan negeri seperti tempat yang saya duduk dan saya berkahwin juga di sini, iaitu Negeri Selangor, telah menetapkan mahar RM300. Jadi tak ada masalah dah berkaitan tentang mahar tu RM300. Jadi kalau nak lep, nak nak kurang daripada tu tak boleh. Kalau nak lebih tu lain cerita, tak ada masalah. Tetapi daripada sudut yang lain yang disebutkan sebagai wang hantaran, ah ha, yang tu dia pula terserah kepada kepada pihak keluarga. Ada sahabat Nabi yang berikan mas kahwin satu ladang kurma. Ada yang dituntut mas kahwin hanya dengan keislaman, seperti tuntutan uh, mahar ataupun mas kahwin. Ummu Sulaim kepada Abu Talha. Padahal Abu Talha ni kira orang kaya cukup lah. Mahal mana mahar pun dia boleh bagi ya. Rasulullah SAW sendiri. Kebanyakan isterinya diberikan mahar senilai 400 dirham. Lebih kurang 2,500 hingga 3,000 ringgit. Yang tu dah semua dah. Dah lengkap dah. Dah all in dah. Dia tak ada kira dekat situ wang hantaran ke apa. Tak ada. Dia dah tak ada kira dah. Dan tak benar juga pendapat yang mengatakan mas kahwin mesti rendah atau pemahar mesti rendah kerana sebaik-baik perempuan adalah yang paling rendah mas kawinnya. Ini juga tak tepat kerana di dalam hadis sahih menyebutkan yang mudah bukanlah yang murah. Orang, orang muda pasti dia suka bila sebut murah kerana murah ni sangat identik dengan mudah. Tetapi ia tidak semestinya begitu. Ada orang yang duit dia banyak, dia boleh berikan mahal yang lebih banyak. Cuma jangan melampau. Cuma jangan melampau saja. Dalam satu hadis yang sahih, Umar Al-Khattab dia sebut, لا تولو سدق النساء فإنها لو كانت مكرومة في الدنيا أو تقوى في الآخرة لكان أولاكم بها نبي صلى الله عليه وسلم ما أنكها شيئا من بناته ولا نسائه فوقاث nata asyarata uqiyah. Jangan melampau dalam memberikan mas kepada wanita. Sekiranya perbuatan itu dimulakan di dunia atau membawa ketakwaan di hari akhirat, pasti akan didahului oleh Nabi SAW. Sedangkan baginda sendiri, uh, tidak menikahkan anak-anak dia serta memberikan mas kepada isteri-isterinya lebih daripada 12 uqiyah. Asar ini sahih daripada Umar. Direkodkan oleh Imam Ahmad di dalam kitab Al-Musnad. 12 uqiyah ni, Berapa banyak? Ia lebih kurang 400 dirham, lebih kurang kalau convert 2,500 hingga 3,000 ringgit. Apabila mahar pun sudah dinasihatkan begitu, maka hantaran lebih utama untuk dimudahkan kerana mahar itu wajib manakala hantaran itu dibolehkan. Maksud dibolehkan tu dia tak termasuk sunat khusus dalam perkahwinan tetapi ia termasuk sunat umum dalam kehidupan. Kita nak bagi hadiah ke orang, tak ada masalah. Cuma kadang-kadang kita kena faham juga yang laki-laki yang nak kahwin ni. Kita kena faham juga kita ni gaji barulah fresh graduate. Baru dapat seribu dua, seribu tiga, seribu lima, dua ribu, dua ribu setengah. Bakal pak mentua dah minta sampai sepuluh ribu, dua puluh ribu, tiga puluh ribu. Kita kena faham satu, satu, satu perkara yang disebut sebagai kata-kata orang tua. Lapik-lapik bahasa orang tua. Kias orang tua. Mungkin... Dia tak mahu dekat kita lah tu Tu yang dia bagi mahal sangat Ha, jadi kita dah siap-siap kena cari orang lain. Lah. <laughs> Kelima dan terakhir. Saya menasihati pasangan lelaki dan wanita yang belum berkahwin. Berkahwinlah dan segerakanlah. Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut dia kata lam nura ataupun lam yura lil mutahabbain mislu nikah. Aku tidak melihat penyelesaian yang lain bagi dua orang yang bercinta melainkan untuk bernikah. Hadis ini sahih riwayat Ibnu Majah dalam sunannya. Pernikahan adalah tanda ibadah dan kita beradab dengan Tuhan. Ia adalah separuh daripada agama. Seperti mana yang telah dijelaskan dalam buku daripada suami kepada suami. 200 ayat Al-Quran dan hadis yang menyebutkan uh, berkaitan tentang isu pernikahan, isu kehidupan. Biasa orang tulis berkaitan tentang wanita. Daripada wanita kepada wanita ke ataupun orang tulis berkaitan tentang uh, peranan wanita yang nak bagi teguran kepada wanita, panduan kepada wanita. Ini ini panduan kepada suami. Juga bagus untuk anda dapatkan dan anda baca. Kalau yang nak kahwin tu, boleh juga buh dalam hantaran letakkan yang ni ha daripada suami kepada suami. Walaupun dia ditujukan kepada para suami, para isteri juga turut dianjurkan untuk kita baca. Ini supaya isteri dapat memahami peranan, cubaan, cabaran seorang suami sehingga dapat menyokong suami ke arah mempraktikkan ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis yang terkandung di dalam di dalam buku ni. Anda boleh baca buku ni, anda boleh beli buku ni di Shopee ataupun Lazada. Link saya letak dekat bahagian bawah. Demikian juga saya menasihatkan keluarga pihak wanita untuk memudahkan urusan perkahwinan. Yang ni yang isu sangat ni. Jangan biarkan anak kita jadi raja sehari. Kemudian gelandangan selama-lamanya. Majlis kahwin tu kira gilang gemilang. Tapi lepas tu berbalah kerana hutang kahwin tak settle, loan tak bayar lagi, anak dah 3-4 tapi hutang perkahwin pun tak settle lagi. Jangan susahkan perkahwinan dengan adat dan kemestian yang tak diwajibkan agama. Bimbang nanti membayar wang hantaran kahwin cukup mahal dan susah. Padahal tujuannya melaksanakan tuntutan agama. Tetapi bayar RM50 saja sudah boleh check in hotel dan digadaikan maruah dan didikan mak dan ayah. Allah adakah anda dapat sesuatu ilmu yang bermanfaat pada hari ini? Jika anda rasa video ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Saya ada satu app yang sedang diusahakan sekarang. Mungkin anda sudah biasa mendengar tentang app yang saya sebutkan ini iaitu Pustaka Asyamilah. Dengan menggunakan handphone saja kita dah boleh buat semak kita dah boleh buat bacaan berkaitan tentang fakta-fakta agama dengan mudah. Sekadar tekan satu dua butang, sekadar menulis beberapa keyword saja, anda sudah boleh untuk membuat semakan dan rujukan. Ini adalah projek kita untuk memandaikan umat dengan ilmu. Jika anda mahu untuk join saya, untuk support benda ni sama-sama, bagi jalan sama-sama, anda boleh pergi ke syahbudinahmad.com infak. Semoga Allah Ta'ala mudahkan urusan kita memandaikan umat dengan ilmu. Terima kasih banyak tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.